Ya Hadi. Ya Hadi. Kebun, nama kebun kan? Ladang, pasar. Pasar buah. Pasar tani. Pasar tani. Di Malaysia pasar tani. Di Mekah halal. Halal. Taif. Seberang tu sudah ada unta ustaz. Ha, itulah. Tak ada dah. Kau kena. Dolarin. Wow. Lawan. Insyaallah. Cherry. Cherry. Oh, cactus. Cactus. Cactus, Hajj. Cactus. Oh. InsyaAllah. Masih ada. Nak pergi ke? Alhamdulillah. Alayak. Okay. Haji. Haji, one more. Explain. Ada water hole or water. Ada madu. 1, 2, 3, 4. 4. Lemon swirl. Lemon. Mix. Drink. Morning. Ada balam. Ada ina kuha, ina button, very very good. Ah, masya Allah. Apakan? Sahabat, video. Ada 170. You, my friend, Lisbon. Malaysia, Turki. Masya Allah. This one, 120. 120. You, my friend, Lisbon. Alhamdulillah. Terima kasih Haji. Assalamualaikum. Ada lima, masya Allah. Ustaz. Ada lima haji. Haji. Yang lagi betul. Ada lima. Rasa halal. Empat kap. Kap kugal kap apa? Kap. Lima. Ada lima. Satu botol. Ada lima. Masya Allah. Ada lima guys, ada lima datuk guys. Bagaimana Haji? Hah? Bagaimana? Buah-buahan. Aiyah. Kita ada banyak jenis buah, kita ada anggur, mangga, kita ada. Kenapa kak? Kenapa? Tajam kak? Tetik. Apa dia beli? Buah hanjang. Oh.
Oh, dalam. Cabai telur apa ya? Jangan tak kosih-kosih, tak perlu kosih-kosih. One, halal. Tuh. Heh. Wajah Rasulin. Ah, wajah Rasulin. Water, water. Ah, wajah Rasulin. Masyaallah. Ziyadah. Pasti, pasti, pasti. Ziyadah. Ah, ziyadah kuih. Ziyadah kuih. Allahumma barakana fima razaqana wa qina adzabannar. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah bil alamin. Okey, makan dengan perlahan ah, dengan gelojo ah. Ambil gambar, ambil gambar ah. Okey. Oh, teh ya tengah-tengah. Allah lah tulis tu Hollywood.
Cabaran ke Al-Baik, kita dilanda ribut yang secara datang tiba-tiba. Maknanya Al-Baik memang dalam misi utama kita ini.